Halo guys, ini yuk anda nampak ni beri kaham. Kau baik nak buat biri piket hari ready. Oh, hina rada abura no. Nampak naik tu ni beri kaham. La. Nuk nak lebo, masa aham tu. Cuma kau beri leh iya mal cengiu. Hamu ne. Biskut macam mana? Cari. Cari deh, ini cari ke cari? Cam cia. Tolong ni si. Cari ke tu yang cari. Mang jamu deh cepi ha. Si cari hidi. Cari. Beri lek kah masli. Kelakah main ostro. Sana mahir nai. Ah!